Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Muizzaddin Wat Daulah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Khariwaddin Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam Petang tadi berkenan menerima mengadap tuan yang terutama Sirojidin Rojidin Muhridin, Menteri Hal Ehwal Luar Negeri Republik Tajikistan. Majlis mengadap berlangsung di Istana Nurul Iman semasa majlis mengadap ini ke bawah Duli Yang Maha Mulia dan Tuan Yang Terutama Menteri antara lainnya membincangkan mengenai perkara-perkara bagi mengukuhkan dan meningkatkan hubungan diplomatik negara Brunei Darussalam dan Republik Tajikistan yang telah dijalin sejak 2 Jun 2004 dan mengembangkan lagi kerjasama sedia ada dengan memberi tumpuan dalam bidang pendidikan melalui kolaborasi di antara institusi-institusi pengajian tinggi kedua-dua buah negara serta meneroka bidang kerjasama yang baharu bagi manfaat bersama. Menyertai bersama Tuan Yang Terutama pada majlis menghadap ini, Tuan Yang Terutama Ardashir Khadiri, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Republik Tajikistan ke Malaysia. Turut hadir yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Erwan bin Pihin Datuk Pekerma Jaya Haji Muhammad Yusof, Menteri Hal Ehwal Luar Negeri Kedua. Dulian Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota, Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah, Ibni Kebawah Dulian Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bulkiah Muizzadin Wadallah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri yang juga pengurusi Lembaga Pengarah Syarikat Pemasaran Brunei Shell BSM pagi tadi berkenan berangkat melancarkan dua produk baharu minyak kenderaan iaitu Shell V-Power. Majlis berlangsung di Dewan Indra Samudera The Empire Brunei, Jerudong. Keberangkatan tiba Yang teramat Mulia dijunjung oleh Yang Berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Keuangan dan Ekonomi Kedua. Yang Berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Mat Suni bin Haji Muhammad Hussein, Menteri Tenaga dan Awang Muhammad Nur Syafi'i bin Datuk Paduka Haji Abdul Jalil, Pengarah Urusan BSM serta Ahli-Ahli Lembaga Pengarah BSM. Majlis bermula dengan bacaan surah Al-Fatihah dan doa selamat dipimpin oleh yang dimuliakan pihin orang kaya Paduka Setia Raja, Datuk Paduka Seri Setia Haji Awang Suhaili bin Haji Mohidin. <murna> Paduka Seri Muda. Dalam sembah alu-aluan, pengarah urusan BSM menyembahkan, penghasilan minyak premium itu adalah hasil penyelidikan dan perkembangan meluas antara pihak Shell dan Ferrari. Minyak tersebut telah diuji sejauh lebih 3 juta kilometer dalam pelbagai keadaan jalan raya pada lebih 250 buah kereta yang berbeza. Shell V Power Allows your engines to operate at their optimal best and be more effective in providing fuel efficiency and power. I would like to highlight that Shell V Power will not be replacing any products that we already have at our retail stations. The Shell V Power gasoline and diesel will be two new fuels added to our existing range of products to offer more choice to our customers. Julian Teramat Mulia kemudian berkenan melancarkan minyak petrol Shell V-Power dan minyak diesel Shell V-Power. Pengenalan minyak-minyak Shell V-Power adalah bagi memastikan BSM terus memberikan produk-produk yang berkualiti sejajar dengan kemajuan dalam industri automotif global. Dalam sembah taklimatnya, Colin Chen, salah seorang saintis minyak Shell, menyentuh mengenai kelebihan Shell V-Power pada enjin kereta. Menurutnya, kedua-dua produk tersebut akan memenuhi permintaan dan keperluan enjin-enjin moden pada masa ini dengan kelebihan tambahan teknologi terkini Shell V-Power. The performance of an engine. So we have advanced deposit control additives to help clean. Dulian Teramat Mulia seterusnya berkenan melawat pameran yang antaranya mengetengahkan perjalanan 60 tahun BSM. Syarikat berkenaan memainkan peranan penting dalam kehidupan seharian sebagai pembekal tunggal minyak di negara ini. Minyak petrol Shell V-Power akan boleh diperolehi di 14 buah stesen runcit manakala minyak diesel Shell V-Power akan dijual di tujuh buah stesen runcit bermula ahad ini. Ketika ini, BSM mempunyai 37 buah stesen mengepam minyak untuk memenuhi keperluan pelanggan. Juga hadir yang berhormat Datuk Seri Wang Abdul Muttalib bin Pihin Orang Kaya Seri Setia, Datuk Paduka Haji Muhammad Yusof, Menteri Pengangkutan dan Info Komunikasi. Persembahan para belia dari pelbagai agensi dan perkumpulan menamatkan Festival Jubli Emas Pusat Belia. Laporannya menyusul seketika nanti teruskan bersama kami dalam Berita Perdana. Para pengguna kini mempunyai pilihan baharu bagi minyak kenderaan mereka, minyak petrol dan diesel Shell b Power yang dilancarkan hari ini sesuai digunakan untuk semua kenderaan. Malah minyak tersebut juga dikategorikan dalam jenis minyak unleaded. Cuma menurut Ketua Bisnes Komersial Syarikat Pemasaran Brunei Shell BSM, perbezaan ketara ialah formula yang ada dalam V-Power mampu membersih, menghilangkan karat dan mengurangkan karbon pada enjin. Shell V Power insya-Allah akan memudahkan lagi contohnya macam pengedar-pengedar kereta membawa kereta yang baru dan juga uh, untuk BSM uh, memberi apa tu nyorang uh, macam tambahan uh, untuk sekira uh, pilihan untuk orang ramai di mana orang ramai boleh mencuba our latest premium fuelan lah, Shell V Power di mana ianya mempunyai editif untuk membersih dan uh, memberi uh, kuasa secara efisien kepada uh, kereta mereka. Uh, pelanggan boleh membeli minyak masa ini dan sekiranya ada masanya yang akan mencuba B Power ataupun mungkin balik semula ke minyak masa ini tidak ada masalah because uh, Shell B Power ni design untuk backward compatible di mana ianya berfungsi sebagai minyak yang ada masa ini dan sesuai untuk semua kenderaan sama ada kenderaan baru ataupun kenderaan lama. Tapi uh, disarankan dari BSM untuk uh, menikmati di uh, proses pembersihan, uh, kalau boleh dipakai secara berturusan. Uh, ia macam seperti nyorang ubat lah ha, untuk uh, engine itu. Jadi secara ber berterusan untuk maintain uh, performance uh, kereta tersebut dan memulangkan kembali uh, apa tu turisto performance yang terdahulu dari kereta-kereta yang lama contohnya. Festival Jubli Emas Pusat Belia berakhir dengan persembahan kesenian dan kebudayaan Anjuran Kelab Community Belia Transformasi KKBT Pusat Belia Bandar Sri Begawan. Persembahan yang dikenali sebagai Jiwa Kuseni dikendalikan melalui Biro Kebudayaan dan Kesenian dengan kerjasama Chris Camilla Creation. Persembahan Jiwa Kuseni berlangsung semalam di Dewan Riadah Pusat Belia di Ibu Negara. Hadir Dayang Siti Dayang Saida binti Haji Wahid alias Burut Timbalan Setiausaha Tetap Kemasyarakatan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Jiwa Kusini mengabungkan penyertaan belia daripada pelbagai agensi dan perkumpulan termasuk persembahan tarian asli, puisi nyanyian dan seni silat. Acara antara bertujuan untuk memberikan pendedahan kepada masyarakat akan nilai-nilai seni budaya yang juga sebagai usaha untuk memanifestasi rasa kecintaan dalam melestari warisan bangsa. KKBT mengandungi beberapa buah kumpulan dan kini mempunyai lebih 500 ahli. Bengkel Kritikan Sastra 2020 merupakan salah satu usaha Dewan Bahasa dan Pustaka DBP dalam membimbing dan membantu para penulis tanah air bagi meningkatkan kualiti penulisan. Diadakan di DBP Berakas selama tiga hari, bengkel disertai oleh 38 orang. Berucap pada majlis perasmian bengkel pagi tadi, Awang Suib bin Haji Abdul Wahab Pemangku pengarah DBP berkata, seorang pengkritik mempunyai tanggungjawab besar dalam menilai mutu sesebuah karya dengan kaedah yang lebih tepat bersandarkan kepada pendekatan atau teori-teori tertentu. Dalam pelasan kritikan, pengkritik seharusnya lebih rasional, berfikiran secara kritis serta menimbang dengan adil dan bukannya untuk menjatuhkan atau melihat kelemahan sebuah karya dan juga keburukan sedang kelemahan seorang penulis itu. Bengkel diadakan dua tahun sekali. Ia menjadi salah satu wadah berbentuk akademik yang dapat memberi pengetahuan dan pemahaman untuk menghayati karya-karya sastra dengan penerapan teori dan konsep sastra. Perpustakaan Dewan Bahasa dan Pustaka Kampung Pandan dengan kerjasama Jabatan Hal Ehwal Gama Daerah Blight pagi tadi mengadakan bengkel pengurusan jenazah. Bengkel tersebut diadakan di Perpustakaan Dewan Pandan Kuala Blight. Kira-kira 30 orang peserta menghadiri bengkel ini. Bengkel yang dikendalikan oleh Dayang Zainab binti Haji Daud dari Pejabat Hal Ehwal Ugama Daerah Belait. Antara lain bertujuan untuk memberi pendedahan mengenai cara-cara untuk memandikan dan mengafankan jenazah dengan betul. Seorang perempuan tempatan didakwa di Mahkamah Magistrate Bandar Seri Begawan bagi pertuduhan di bawah Seksyen 146-1-D Perintah Eksais 2006. Noras Niza binti Abdul Aziz, 26 tahun didapati bersalah kerana memiliki 14 katan rokok pelbagai jenama di dalam kereta di bos kawalan kustom Kuala Lurah. Tertutuh mengaku bersalah dan dijatuhi hukuman denda sebanyak RM10,400 atau 10 bulan penjara jika gagal membayar denda. Tertutuh diarahkan membayar secara bulanan sebanyak RM290 bermula hujung bulan Mac depan. Semua barang dirampas untuk dimusnahkan. Sejumlah 145 kempang telah dikeluarkan kepada 99 orang pemandu semasa operasi bersepadu yang dilancarkan oleh pihak berkuasa bulan Januari lalu. Operasi dikendalikan oleh Jabatan Pengangkutan Darat JPD dan Jabatan Siasatan dan Kawalan Lalu Lintas JSKLL Pasukan Polis di Raja Brunei PPDB. Kesalahan-kesalahan dilakukan adalah seperti berikut.